Memang kita kena bincang. Nanti orang ni buat pentaksiran macam ni, orang ni buat macam ni, orang okey, huru-hara sekolah. Terutamanya pelajar yang selepas bulan 3 kita naik dari PKPB tu, kita naik sekolah bulan 7 tu, dia on and off. Lepas tu bila kita cuti yang ni, bukan cuti lah, PKPB yang ni, dia terus hilang dari radar. So macam mana kita nak bagi pentaksiran dia? Ha, yang tu kena bincang betul-betul. Saya tak, bukan saya buat keputusan ni, kita bincang. Okay. Bila kita buka di SKP, semua orang nak buat pentaksiran mesti merujuk pada di SKP. Tak boleh main suka-suka je. Bukan rujuk buku teks, kita cakap okay, yang ni TP3. Tapi TP3 kita tu merujuk di SKP bahagian mana. Okay. Ha, sebab tu lah kalau menengah rendah, dia dah familiar nak buat JSI. Dalam JSI, dalam JSU ada JSI. Jangan silap eh. JSU tu jadual spesifikasi ujian. Tetapi JSI adalah jadual spesifikasi item. Item tu bermaksud satu soalan. So yang ni semua panitia dah buat untuk cikgu menengah rendah. Cikgu menengah rendah dah dimaklumkan cara nak buat soalan, nak nilai dekat mana. Patutnya cikgu menengah rendah dah tak ada masalah. Okay, sebab tahun ni kita selamat lah sebab kita tak buat kan. Tahun depan tak tahu lagi selamat ke tidak kan. So kena hati-hati. Okay. Yang ni dia bagi contoh. Ni seni sekolah rendah. Okay. Ni seni sekolah rendah. Kalau cikgu rasa saya ni memang cakap laju. Okay. Kalau cikgu rasa cikgu kurang faham, cikgu kena rujuk juga buku ni. Okay. Rujuk bagaimana. Fokus kat cikgu punya je. Memang buka nanti saya share. Okay. Sebab sekarang kita senang dah boleh buka kat akun, dekat semua. Tak payah ni bukan. Ni seni. Kita tengok yang sekolah menengah punya. Okay. Bukan saya buat ni, dia masukkan matematik. Kalau matematik macam ni lah. Kalau TP1-nya apa, pamerkan apa. Sampai faham je. TP3 ni, sampai dia dah boleh guna ayat mudah untuk matematik, senang je. Sampai dia dah boleh guna rumus. Kita bagi rumus, dia boleh guna. Bukan dia buat rumus tu. Okay. yang ni, yang berikutnya je eh. Yang berikutnya, saya tengok tadi dia buat sejarah. Okay, yang ni dia buat geografi. Dalam buku panduan ni, dia belum ada fokus untuk tingkatan 4. Okay. Dia banyak fokus menengah rendah dengan sekolah rendah. So tingkatan 4 ni maksudnya bukan kita pandai-pandai. Kita kena tanya-tanyalah dengan JJU yang dalam grup kita join tu. Kita kena tanya-tanya. Okay, ni geografi. Okay, geografi tingkatan 1. Banyak juga diterangkan dah. Geografi, RBT. Okay. Ini screen pula. Ini adalah template yang semua cikgu kena ada. Saya ulang. Ini adalah template yang semua cikgu kena ada. Okay. Semua cikgu yang terlibat dengan KSSM, pastinya kat sekolah kita. Macam mana nak buat eh? Ada ramai tak boleh masuk tu. Kejap eh. Saya tak tahu siapa yang jaga benda ni. Jadi benda ni rakam. Nanti walaupun suara saya tak merdu kan. Nanti kena dengar jugalah. Okay. Template ni semua cikgu kena ada. Untuk semua subjek sebab saya tak rasa ada cikgu yang mengajar tingkatan 5 sahaja kat sekolah kita. Okay. Kebanyakan cikgu paling kurang pun dia ajar satu tingkatan 5, satu tingkatan 4 macam tu. Semua subjek ada template. Jangan cakap PJ tak ada ke apa. Semua subjek ada template. So template dia lain-lain bukan sama. Okay. Sekarang saya tunjuk rupa template ni. Ni template agama. Dia tunjuk template agama lah. Okay. Nanti kejap lagi saya tunjuk satu-satu. Bukan semua subjek eh. Saya fokus kat subjek yang ramai cikgu je. Yang elective tu saya pilih. Okay. Yang elektif tu saya pilih sebab kalau tanya saya fokus hari ni lebih kepada cikgu tingkatan 4 sebab yang tempat ni banyak yang berbeza sangat. Kalau menengah rendah dulu senang. Kalau masuk tingkatan 4 ni Allah tangguh sabar je lah. Macam ni kan. Okay. Screen ni kita dapat. Yang pertama kita kena ubah yang ni. Okay. Nama sekolah kita kena ubah. Okay. Okay. Yang pertama kita kena ubah nama sekolah ni. Nama sekolah ni standard. Tolong biasanya form 3 saya dah bagi. SMK Bandar Tasik Selatan. Lepas tu alamat ni kita kena set betul-betul. Jangan nanti ada lain-lain. Okay. Kena set yang ada jalan 21/146. Kena ni eh. Sampai sini. Tarikh ni yang saya kata kita kena bincang dan tetapkan tarikh ni nak letak bila. Kalau dulu sebelum ni tarikh ni saya bagi penghujung. Maksudnya 30 bulan 10 ke 2 minggu sebelum tutup sekolah ke saya bagi sebab tarikh ni penting. Okay. Semua standard je. Tak boleh main suka-suka letak tarikh ni. Tarikh ni kena selaras
sekolah. Sebab nanti apa ni, orang ni tak sen sampai sini, orang ni tak sen sampai sini. Okey. Lepas tu yang bahagian ni. Okey. Yang bahagian ni, kalau kita klik pertengahan tahun, dalam kita punya ada laporan murid tu, takkan ada tahap keseluruhan ni. Takkan ada yang ni eh. Kalau akhir tahun baru ada. Okey. Saya terang sikit-sikit tau. Yang kena tukar lagi, ni tingkatan kita aja. Maksudnya satu tingkatan, satu template lah. Okey. Ni nama kita. Kalau boleh nama kita tak payahlah letak tuan ke encik, tak payah. Kita letak nama kita je. Okey. Letak nama kita yang lama dekat chop tu lah. Okey. Yang ini, kalau tengoklah, kebanyakan template dia bagi contoh dia bubuh L. So, bila kita print template tu, dia akan keluar L. Dia tak akan keluar lelaki. Jadi, saya nasihatkan dekat sini tulis penuh lelaki ataupun perempuan. Tulis penuh. Okey? Tulis penuh. Lepas tu, nama dia. Nama ni dengan IC ni ikut FPDM lah. Okey? Ikut FPDM. Dan saya mohon sangat-sangat cikgu ikut susunan dalam data FPDM ataupun cikgu refer dekat guru kelas. Sebab semua template yang cikgu isi ni, template kita isi ni, dah siap, dah lengkap, kita kena hantar dekat guru kelas sebab guru kelas nak benda ni. Guru kelas nak benda ni. Dia nak cantumkan semua template, dia nak dapat satu keputusan untuk murid kita. Okay? Dekat sini pun dia tulis, eh? Setiap template ni ada 5 sheet. Worksheet tu ada 5. Okay? Paling-paling bila cikgu buka, cikgu kena baca lah panduan ni. Panduan ni, ni yang kita key in. Yang ni, yang ni. Okay? Yang ni, yang ni, eh? Yang ni, yang ni. Laporan ni yang kita nak printing tu lah. Yang data penyataan tahap ni, maksudnya kalau kita tulis 4, maksud dia apa? Kita tulis, kita type 5, maksud dia apa yang ni? Lepas tu graf. Graf ni penting, bila kita dah buat habis, kita akan nampak tajuk mana yang yang pelajar dapat, tajuk mana pelajar tak dapat. Okay? Sekejap, saya pun dah gelong lah. Okay. Lepas tu, okay. Ni panduan ni lah. Dalam panduan ni, ni pendidikan Islam eh. Subjek lain pun lebih kurang sama je. Cuma tajuk dekat sini je. Lain-lain ni tajuk dekat sini eh. Okay. Dalam ni, dekat bahagian yang cikgu kena ubah ni, dia dah bagi tahu. Dah bagi tahu dah. Bahagian mana cikgu kena ubah. Yang ni lah ni. Okay. Yang tadi saya cakap tu, yang pertama, nama guru, nama kelas. Okay. Masukkan nama murid. Nama pentadbir. Nanti saya tunjuk dekat bawah sekali. Kita kena letak ejaan nama pengetua tu. Nama pengetua untuk tahun ni lah. Okay. Masih lagi nama puamsah eh. Nama puamsah. Lepas tu jabatan dia. Sebab dalam kita punya template yang kita dapat dari BPK tu. Ada setengah, walaupun sekolah menengah, dia masih lagi tulis guru besar. So pastikanlah nama sekolah betul semua. Letak nanti bila dah print tengok-tengok lah nama orang lain. Kan. Lepas tu. Cara nak isi. Saya cakap laju eh. Okay. Ni dia terangkan lah. Sebab tu saya cakap. Ni dia terangkan bagaimana, bagaimana apa benda. Okay. Apa benda ni diterangkan lempu ni, saya tak nak terang terperinci. Ni dia tulis satu persatu apa cikgu kena buat. Okey. Saya besarkan sekejap eh. Okey. Untuk nombor IC, kalau kita copy dari FPDM, kadang-kadang dia keluar yang ni dekat sini. Okey. Dia keluar yang tu. Sebab dia keluar tanda tu, dia tak nak kosong ni hilang. Sebab IC budak sekarang depan semua kosong kan. 2004 Allah mak keluar dah. 2004, 2000 apa tu semua. Jadi dia keluar depan ni kosong. Cuma kebanyakan template, dia bagi contoh dia ada ni lah. Dia ada ni. Sempang dekat sini. Kalau ada kat sini, dia tak hilang lah. Kalau tidak, dia keluar nombor jadi pelik. Setting dia lari sikit. Okay? Ya? Yeah? Okay. Lepas kita dah kiin-kiin, inilah rupa rupa kita punya pelaporan. Okay? Kita punya laporan yang nak keluar tu, nak print satu-satu ke, ada satu lagi yang bahagian rekod prestasi tadi, yang tu memang part kita. Tapi yang bahagian ni, yang ni kita kena masukkan. Okay? Kita kena copy paste. Saya ada lencana yang memang saiz ni je. Saya dah buat dah. Cuma saya tak sempat buat untuk semua template lah. Dulu senang sikit lah. Subjek sikit kan. Ni bila dah masuk menengah atas ni, subjek dia banyak. Tak sempat juga saya nak ready semua. Okay? So yang ni lah. Yang ni kena masukkan logo sekolah. Dan yang bawah ni, ni eh. Yang bawah ni kalau kita tak key in, keluar nama bukan nama kita lah. Dengan yang sini. Kalau kita tak betulkan, tak keluarlah nama puasanya, keluar nama yang asal dekat template ni. Okay? Keluar yang nama asal dan template ni.
Okay, ni tak perlu, ni lah cikgu boleh explore je dia punya bahagian data data dia punya penyataan tahap kuasaan ni tu. Okay, yang ni penting. Pada saya yang ni penting. Okay, kalau saya key in, saya tengok ni, saya dah tahu dah. Oh, rupanya untuk subjek saya ni, tajuk yang ini, tak ada seorang pun TP4. Semua TP3, TP2, TP1. Nanti orang bertanya, kenapa bagi TP1? Dah dia pun tak ada, dia pun tak buat. Ha, macam itulah kan contoh dia. Contoh. Okay. Dan last sekali yang ni. Okay, kalau cikgu tengok dekat graf ni, cikgu dah boleh buat analisa. Tulis tangan pun dah boleh dah. Cikgu dah boleh cantum, dah tahu dah murid cikgu keseluruhan sejarah. Contoh dia, keseluruhan sejarah tengah tempat berapa ramai dapat TP6. Okay? Tak salah cikgu, bagi TP6 tak salah. Okay? Ha, yang sekarang ni akan jadi salah adalah TP1 dan TP2. Nanti saya terangkan kenapa jadi salah. Saya yang faham ni pun kadang-kadang sakit hati. Kan? Okay. Tu bahagian yang tu. Ha, ni saya sentuh sikit lah sebab nanti saya rasa saya kena duduk dengan semua guru kelas. Sebab guru kelas ada banyak masalah dia. Ni guru kelas kena buat ni. Okay, gabungan ni tu yang saya cakap dengan cikgu-cikgu. Lepas cikgu dah beres. Beres tu maksudnya tak ada ubah lagi. Kalau cikgu ubah, lepas tu cikgu kena PM lah guru kelas kata cikgu dah ubah. Okay? Sebab guru kelas kena copy keseluruhan tu untuk hasilkan benda ni. Okay? Kalau tak nanti, contohnya matematik tak keluar lah. Ha. Okay. Okay, ni bahagian guru kelas eh. Ni bahagian guru kelas. Sebelum ni saya dah ajar dan form 3 rasanya saya buatkan. Saya dah bagi. Okay. Separuh dah masukkan link untuk SP. Untuk kita punya khusus tu kan. Okay, ni. Kehadiran cikgu. So, yang ni eh. Yang ni memang untuk tingkatan 4 sampai saya berjaya baru saya kumpulkan guru kelas tingkatan 4 saya tunjuk. Form 1, form 2, form 3 insya-Allah cikgu-cikgu ni dah tahu. Okey, dah tahu macam mana nak buat. Cuma sekejap lagi saya sebut antara yang saya dah check semalam lah. Ada beberapa template yang cikgu tak boleh guna yang lama. Cikgu kena guna yang baru. Okey. Antaranya adalah ekonomi. Okey. Ni cara dia buat. Memang ada panduan. Tapi tingkatan 4 bukan macam ni. Saya laju je sebab yang ni tak ramai cikgu terlibat eh. Ha, saya laju je, saya nak gunakan bahagian lain yang cikgu kena faham. Ni dah. Sekejap eh. Ni dah. Eh. Saya lajukan. Saya terlupa nak tulis muka surat. Kalau tak senang laju sikit. Okey. Kalau ikut arahan dia, kita kena keluarkan laporan setahun sekurang-kurangnya 2 kali. Okey. Pertengahan tahun dan akhir tahun. Apa maksud keluarkan sekurang-kurangnya 2 kali tu? Bukan print, cikgu. Bukan print. Cetak tu hanyalah akhir tahun bagi tingkatan tertentu mengikut arahan pentadbiran sekolah. Contoh dia, kita print untuk tingkatan 3. Okey? Kalau pengetua kata, okay, tingkatan 1 pun kena print, tingkatan 2 pun kena print, baru hujung tahun baru print, masuk dalam fail pelajar tu. Bila pelajar tu nak pindah, dalam fail dah ada. Okay? Kalau yang tertentu ni, contoh dia, kita dah ready. Bila pelajar ni nak pindah, baru kita hantar kita punya pentaksiran kita tu. Contoh dia, saya matematik, saya ada 3 kindi. Saya bagi, apa? Saya bagi, lupa dah. Sebab terbaca mesej je, terus lupa. Saya bagi, saya punya keseluruhan, apa, keseluruhan maths tu. Lepas tu, apa ni, cikgu kelas akan kumpulkan benda tu. Lepas kumpulkan, barulah dia boleh print dan dia bagi untuk pelajar pindah. Bukan cikgu subjek semua print. So, kalau cikgu subjek semua print, ada 12 helai lah. Ha, maksudnya bila dia masuk sekolah dia pun tengok ni tak. Kita bagi satu je. Macam hari tu masa Nira buat untuk tingkatan 3 sangat bagus. Ha, nampak dia dah faham lah dia nak buat apa. Jadi tak membazir kertas. Cikgu bagi je masa pelajar tingkatan 3 nak mohon. Nak mohon sekolah khusus hari tu. Okay. Penyelaras untuk bahagian ni kebanyakan dah tip top dah. Okay. Puan Siti Hajar memang dah arif dah. Jadi kalau katalah ada yang saya terang ni tertinggal. Okay, boleh rujuk dengan penyelaras. Kalau form 3, Mas Nira. Form 2, Puan Siti Hajar. Form 1, Rosaida. Ataupun terbalik eh, Rosaida dengan Siti Hajar. Okay.
Saya laju je. Sekejap, saya dah terlupa. Okey. Yang ni. Yang terakhir, ramai cikgu yang bertanya. Contoh. BM ada bidang dia. Okey. BM, BI, Bahasa Arab. Dia ada kemahiran dia. Mendengar, bertutur, membaca, menulis. Tiga bidang untuk bahasa ni. Okey. Kalau agama, ada cara agama lah. Kalau subjek sains, fizik, kimia, bio, sains. Dia ada domain, dia ada kerja khusus lain-lain. Seni pun ikut bidang. Okey. Kalau sejarah, kalau math dengan admit, dia ada apa? Ikut bidang jugalah, tema untuk math tu. Algebra ke apa macam tu. Jadi, kalau cikgu tanya, last kali tu nak letak apa? Purata ke apa ke? Bukan cikgu. Bukan purata. Kalau cikgu buat purata, cikgu jangan sebut purata. Cikgu cakap je. Ni professional judgement cikgu lah. Okey. Sebenarnya bukan purata. Contoh. Katalah dalam satu. Dalam. dalam. Tenang BM lah. BM. Okey. Dalam BM, BI ni. Okey. Dia ada menulis. Dia ada menulis. Cikgu buat tiga. Tiga empat kalilah menulis tu. Menulis yang pertama tipi dua. Menulis yang kedua karangan tu dia suka agaknya bentuk laporan ke apa dia suka jadi enam. Yang ni pula tiga. So cikgu nak tulis apa? Cikgu nak tulis keseluruhan nak letak dekat menulis tu apa? Cikgu tu yang namanya professional judgement. Kemungkinan dalam pelaporan tu, dalam pelaporan pula. Dalam laporan tu ada letak peribahasa. So maksudnya apa benda lain yang dia ada? Tengok cikgu punya profesional. Saya tak pandai nak terangkan mengenai subjek orang lain. Kalau mat saya tahu. Okay. Kalau mat memang senang saya nak cakap. Okay. Kalau mat contoh dia saya mengajar bahagian algebra. Dalam algebra tu ada banyak. So dalam banyak-banyak tu ada satu je dia dua. Yang lain-lain tu tiga, empat, lima. Saya boleh je nak letak enam sebab bila saya letak satu soalan yang cangkum keempat-empat tajuk di bawah algebra, budak ni memang boleh buat. Bukan saja dia boleh buat, dia boleh guna teknik selain daripada saya guna ataupun dia boleh cantum antara dalam empat bahagian bab tu, dia boleh cantum dan dia nak nampak lagi nampak bukan lawan cikgu lah. Nak kata kalau orang kata ustazah tu dia boleh jadi lagi tinggi pada ustazah, tak. Tapi dia boleh tunjukkan dia punya ilmu tu hebat lah. Maksudnya dia boleh apply apa yang cikgu ajar tu bercantum dan jadi sesuatu yang lebih menarik. Ataupun dia boleh ajar kawan dia lagi mudah dari kita ajar. Okay. Yang ni kenapa namanya pertimbangan profesional? Sebab kita memang ada pengetahuan. Kita ni cikgu kan? Kita memang ada pengalaman. Walaupun tahun ni baru jadi cikgu, memang kita ada pengalaman. Okay? Dan kita ada input murid. Input murid tu kerja murid lah. Sama ada melalui dia bercakap ke, dia hantar online ke apa ke. Dan last kali kita punya tanggungjawab adalah membuat pertimbangan. Okey, tanggungjawab profesional kita tak kisah anak siapa. Jangan tengok, oh ni tiga kindi ni ada Izhani, oh anak guru kanan lho kena bagi tinggi. Tak ada. Walaupun dalam tu ada anak pengetua ke tahun lepas kan, kalau dia memang layak 5-5, kalau dia layak 6-6, kalau dia memang 3-3, kita letak yang itu. Last kali kita tengok dia memang layak apa benda. Janganlah sebab alah mak dia pun ajar lebih kurang, bagi lebih kurang. Tak boleh cintu cikgu, dosa. Saya pesan yang tu je, dosa. Yang berikutnya dah ni. Nanti cikgu baca eh. Okay. Sekejap, kejap. Sekejap lagi saya akan buka komputer. Saya tunjuk dengan cikgu cara nak ubah. Okay. Ini adalah kaedah pelaksanaan kita. Okay. Nanti saya cakap kenapa kita sebenarnya termasuk saya pun salah. Kita buat tak betul sebenarnya. Ada orang buat betul. Bukan semua salah. Okay. Yang pertama, bila kita nak buat PBD, pentaksiran dalam bilik darjah. Okay. Kita mesti plan. Memang kita plan. Kita buat lesson plan. Kita buat tu semua elok. Okay. Kita rancang. Tapi selepas kita buat pentaksiran, kadang-kadang kita tak record. Itulah kesilapan kita. Kita dah buat. Kita dah tanda buku dah. Kita dah tanda latihan dia. Tapi kita tak record. Ha, kat sini kebanyakan kita sangkut. Okay. Orang lain mungkin tak lah. Saya lah banyak kot. Lepas tu bila kita dah record tu yang kita kena tengok graf tu. Bila kita tengok graf tu. Okay. Kita tahulah mungkin teknik kita salah, baru kita buat tindakan susulan. Macam sekarang, macam sebelum ni lah, 2 minggu lepas memang cikgu Max mesti tahu saya hangin kan. Sebab bila kami bagi TP2, okay, kami bagi TP2, memang layak TP2, bukan saja bagi. Memang, jadi bila SIST Plus minta macam-macam memang hangin lah kan. Sebab dia dah layak itu.
Ha, adalah reason dia kenapa. Okay, last kali baru keluar pelaporan ni. Eh? Okay, ini sebenarnya kita, sebab kita tak pernah mesyuarat yang betul-betul PBT. Sebenarnya kita kena buat, kita kena buat tim bentukkan modul ataupun item untuk kita menilai. Patutnya standard macam tu lah. Okay, standard dia macam tu. Tak kisahlah sama ada kita nak buat bentuk presentation ke macam baru ni, kebanyakan cikgu-cikgu ataupun panitia dah buat PBL kan. So bila PBL tu kita dah set dah. PBL tu sebenarnya kita nak taksir budak tajuk mana. Dalam PBL yang dia hantar kat kita tu, kita nak bagi markah bahagian mana. Rubrik tu kita dah tahu dah. Okay. Jadi ini antara benda-benda yang kita boleh buat untuk kita mentaksir. Okay. Ni ada benda lah. Kebanyakan subjek dia ada khas dia punya sendiri. Saya laju je eh. Okay. Saya tunjuk. Jangan cakap matematik tak ada lisan eh. Matematik pun boleh lisan. Bukan lisan dalam BMBI dengan bahasa Arab je. Matematik pun boleh lisan. Contoh. Pelajar kita menulis sangat tak rajin. Okay. Rajin tapi taklah maksudnya. Kita kan sebut ayat positif kan. Dia tak rajin menulis dan dia bila menulis comot. Kalau tulis nombor tu kemek-kemek kan nak baca pun susah. Jadi kalau kita suruh dia present dekat depan ataupun jawab dekat depan ataupun dia terangkan dekat depan ke dari meja ke dia terangkan, itu antara ujian lisan lah. Okay. Secara lisan kita tunjuk dia, kita tanya dia, dia boleh jawab. Itu boleh. Kalau dulu lisan ni menjawab secara lisan ni tipi satu dengan tipi dua je. Sekarang ni tipi tiga pun boleh sebab dia pergi present dalam grup. Dalam masa dia present tu, dia juga boleh terangkan benda-benda lain. Terutamanya, dan lagi satu sebab dah teringat kan. Bila dia pergi present dekat depan, katalah hari ni kita belajar tajuk kedua. Tapi masa dia present tu, dia kaitkan juga dengan tajuk satu. So kita juga boleh nilai, katalah kita belum menilai pelajar A ni tajuk satu. So kita boleh ambil dari situ. Tak ada masalah. Dan semasa kita membuat pentaksiran, okay, kita buat penilaian tu, budak dah jawab. So kita titik-titik, okay, lima orang tak hadir. Lima orang tu nak buat bila? Lima orang tu boleh selitkan yang masa lain. Okay, ataupun hari kemudian. Kalau kita nak tunggu lengkap baru kita nak record, memang tak settle kerja kita. Okay. Sama juga dengan pertandingan-pertandingan yang pelajar masuk. Okay. Sebenarnya dalam pertandingan yang pelajar masuk, contoh dia lah, macam kuis matematik semua-semua tu, boleh juga masuk dekat bahagian lain. Tak ada masalah pun. Okay. Kita tengoklah macam mana kita nak buat. Kita nak buat antara PBL yang setengah sekolah buat dia cantum subjek. Okay. Dia cantum subjek. Contoh dia lah. Pelajar ni buat RBT ke, cantum dalam matematik sekali ke, dalam tu ada pengiraan ke, apa benda ke, perniagaan ke, dicantum dengan kewangan yang dalam matematik ke. Boleh juga macam tu. Okay. Yang bertulis ni cikgu dah biasa. Yang ni memang kita mahir lah. Dan kadang-kadang, cikgu tua macam saya lah kan. Kadang-kadang kita rasa tak bertulis je tak buat. Macam tu. So sekarang ni, kalau paling mudah kita mentaksir pelajar adalah kuis yang kita buat online tu lah. Quizzes ke apa ke, kita record je. Sebab kadang-kadang pelajar yang sama dia buat tak berhenti-henti. Dia rajin je buat. Tak apalah, kemungkinan soalan tu dan kita pun bila kita buat soalan, okay, item pentaksiran tu, kita kalau boleh kita record lah ini TP berapa. Kan? Kita pun nampak. Okay. Yang ni merekod. Sekejap lagi saya buka ni eh. Yang ni melapor. Okay, sekejap. Tunjuk yang tu. Yang bahagian ni. Okay. Yang bahagian ni kita ada 4P juga. Okay. Dalam 4P ni, semua cikgu pun terlibat. Tak ada orang tak terlibat. Okay. Tak ada orang pun tak terlibat. Tak kisahlah. PKM ke apa ke, memang tetap kena terlibat. Sebab kita nak tengok kualiti. Apa? Penjaminan kualiti PBD kita tu merangkumi semua. Saya kat sini. Okay. Saya kat sini. So dalam ni, ni GMP semua cikgu terlibat. So kita nak tengok kita buat tu dengan PBD, pelaksanaan PBD kita ni ada 4. Okay, ada 4P. Sebelum ni semua cakap, kalau 4P tu GK je lah buat. Betul, GK buat. Ada bahagian lain kita juga terlibat. Contoh dia, pementoran. Sekarang ni saya tengah buat pementoran lah. Saya tengah bimbing cikgu-cikgu, walaupun saya pun kadang-kadang lelong kan. Saya tengah bagi cara nak mudahkan dan kita bincang sekejap lagi
macam mana nak mudahkan kita punya aktiviti PBD. Okey. Ni pementoran. Okey. Yang agak kurang kita buat, saya rasa yang ni. Okey. Pengesanan. Sebab kadang-kadang kaedah kita mungkin tak betul, tapi kita sebenarnya, kita diri kita sendiri buat. Tapi mungkin rakan seperjuangan kita tak buat untuk kita. KP kita tak sempat buat untuk kita, kan. Kalau JK nak tengok semua lagi tak sempat lah. Kita elok dengan kawan kita je. Kita tengok bahan yang kita sedia tu sebenarnya sesuai tak. Okay. Kalau macam matematik, saya cakap senang je. Nak menilai pelajar, nak lepas dia punya TP tu, dia mesti lebih 50%. So, jangan buat soalan genap. Okay. Saya memang pesan macam tu. Jangan buat soalan 10. Buat soalan 9 je. Kalau soalan 10 budak ni betul 5, dia kalau nak lepas, dia kena 50% ke atas. Tak boleh 50%, kena atas. Baru baru nampak dia menguasai lah lebih kepada 50%. Jadi kalau buat soalan-soalan ganjil, 3 ke 5 ke macam tu. Setiap kali nak keluar kelas, 3 soalan. Okey, jawab. Pungut. Kertas kecil pun tak apa. Boleh je macam tu. Okey. Lepas tu yang ni, pemantauan ni. Okey. Yang pertama lah. Okey. Sama ada kita terlepas pandang ke, kita tak sempat ke, sebenarnya pemantauan ni yang pertama lah. Sebab bila saya bagi taklimat, saya bagi guideline yang ni. Okey. Semua guru kanan kena buat secara random. Memang kena check cara cikgu merekod. Bila guru kanan check, cikgu hantar file tu, belakang file ataupun buku rekod ada kita punya borang. Okey, guru kanan check bukan setiap minggu. Maksudnya setiap minggu mungkin dua orang je bawah guru kanan. Mungkin minggu ni Mar nak check kita punya bahagian. Okey. Satu lagi Mar nak check mungkin kimia punya. Okey. Mungkin yang tu lah. Bila cik tengoklah. Betul ke salah kan, tanya. Kenapa tak adalah nak panjang cerita benda tu. Tengoklah kalau sebab kita nak menjaga supaya cikgu-cikgu ni buat. Mesti tengok. Okey, dalam maksudnya setiap minggu tu jangan ramai-ramai pun. Dan jangan bagi tahu pun. Macam nak pergi observe kan, tak bagi tahu kan. Bukan masalah tu. Bila bagi tahu baru prepare. Tu yang jadinya. Saya pun sama. Bukan saya cakap orang lain. Saya pun sama. So kalau boleh benda tu dah ada. Okey. Yang ni yang saya cakap sekurang-kurangnya 2 kali setahun. Sebenarnya kalau parent minta, kita kena bagi. Kita jangan cakap, ya apa pula anak ni. Dia nak tahu anak dia. Kan? Kita kena bagi. Kita kena bagi. Kita kena prepare lah. Sebenarnya kita marah sebab kita tak ready lah benda tu. Tu yang kita marah. Okey. Dengan bila yang ni, KP pun boleh tengok anak buah dia buat macam mana. Sebab kita tengok sebenarnya pemantauan ni, kita jangan berfikiran negatif. Saya pun kadang-kadang negatif juga. Okay. Bila fikir balik, pemantauan ni sebenarnya bukan nak cari salah. Pemantauan ni nak tengok kalau ada kesilapan, kita betulkan. Kalau ada sesuatu yang bagus, kita share dengan orang lain. Maksudnya bila JK nampak, okay, nampak, wah, apa, KPBI, okay, Puan Kogilem buat menarik je macam ni. Mungkin Puan Prima boleh tunjuk yang KPBI buat ni dekat KPBM. Boleh follow yang tu. Kita nampak yang tu, kita share sebab kita satu sekolah kan. Yang bahagian ni. Okay. Okay, yang ni yang ringkasan dia. Ringkasan dia dah tak banyak dah. Okay. Yang tanggungjawab ni boleh baca sendiri. Dan habis dah jap. Dah sikit ke. Okay, habis dah bahagian tu. Saya share dekat saya punya laptop sebab saya nak buka dan nak tunjuk dengan cikgu. Cikgu kena betulkan macam mana. Okay. So, saya stop sharing yang ni.
Okey, ni skrin untuk subjek English. Okey. Saya akan buka beberapa template. Okey, yang ni mesej pun saya tak tengok sebab saya menghadap komputer betul-betul. Okey, so saya akan buka beberapa template. Kalau yang ni cikgu nak tanya, cikgu buka mic lah. Okey. Yang pertama kita kena betulkan yang ni lah. Bila cikgu klik dekat sini, cikgu betulkan ni lah. SMK Bandar Tasik Selatan tak boleh besar lah kan. Bandar Tasik Selatan yang betulkan yang ni, alamat, tarikh ni. Okey, tarikh ni kita nak set berapa hari bulan. Dalam ni GK semua ada kan? Kita nak set berapa hari bulan. Tarikh terakhir sekolah ke, tarikh minggu depan ke, nanti bagi tahu tarikh ni. Tu yang yang ni lah. Okey, yang ni katalah nama nama penuh lah, nama penuh GK kan. Kogil, GK pula. Nama penuh KP. Kogilem. Okey. Nanti nama penuh lah. Ni katalah Kogilem ajar Empat Arazi. Ada orang sampai hujung tahun ni belum buat lagi benda ni. Tak apa, kita belajar. Okey. Yang bahagian ni daripada sini sampai sini lah. Okey. Lepas tu cikgu drag ni turun bawah. Dekat bawah ni ada nama pengetua. Okey, tolong betulkan. Kalau tidak, dia akan keluar yang ni lah. Dia akan keluar yang ni. Sebab tadi dekat atas saya tulis SMK je ni. Kalau saya buat SMK Bandar Tasik Selatan kan. Bandar, dah lama tak naik kan. Selatan. So dia keluar lah kat bawah. Selatan ni. Ni so yang ni kena tukarlah. Klik sini, tukarlah nama Puan Hamzah. Okey. Ni tukarlah jadi pengetua. Tu bahagian muka surat ni je. Okey, pastikan selaras semua. Okey, tu bahagian ni. Sekejap lagi boleh saya cakap bahagian nak isi ni. Okey, muka surat. Muka surat yang ni panduan. Ni dekat depan ni panduan. Cikgu blur, cikgu buka, cikgu bacalah panduan ni apa yang cikgu boleh buat. Okey. Sekejap saya nak buka lampu. Nak hujan, gelap. Okey, lepas tu muka surat ni, laporan murid. Dekat laporan murid ni, apa yang kita key in keluar kat sini. Yang ni lah saya kata ni. Okey, saya dah ada rencana. Memang saya copy dari sana, paste je kat sini. Tak ada masalah. Sama je. Okey. Dekat sini, kalau saya klik yang ni, tengah tanda pentaksiran pertengahan tahun. Kalau kita tengok dekat laporan murid ni ada kan, keseluruhan untuk Ahmad ni adalah 3. So kalau kita klik kat sini, dia tak keluar kat sini. Okay, sebab penguasaan keseluruhan ni ataupun TP keseluruhan ni hanya keluar untuk pentaksiran akhir tahun saja. Kalau dekat sini saya klik akhir tahun, jangan cikgu terkejut pula, kenapa tak keluar? Contohkan kalau saya klik yang ni, baru keluar 3, dia keluar yang ni, apa pernyataan dia. Okay, yang bawah ni. Okay, yang bawah ni, kalau yang tadi ni cikgu dah ubah apa-apa-apa, keluarlah kat sini. Setiap subjek kena ada ulasan dekat template dia tu, tak tahulah nak cakap apa. Memang kalau cakap nama tu tak perlu. Yang pertama, panduan. Yang kedua, rekod prestasi. Yang ketiga, laporan. Kita kejap-kejap. Nama Kogilam tadi kan? Nama saja, tak perlu binti ke bin ke. Jangan ubah, biar je macam tu. Yang ni, okey. Yang empat lah. Pelajar kita ni macam yang TP3 kan, ni TP3. Ada 3 orang. Sebab data yang kita key in ada kat sini, so dia keluar yang ni lah. Okey, kita nampak lah budak kita ni pandai cakap rupanya. Okey, dia boleh bercakap. So tengok reading dia macam mana. Dan last kali keseluruhan macam mana. Nampak lah, yang ni lah. Tengok. Okey. Boleh kumpul cik, sebab tu saya tanya yang KP kena buat yang TP nak hantar ke jabatan tu. Okey, yang bahagian ni. Cik, yang bahagian ni. Kalau cikgu dekat buku ni, kalau cikgu letak cursor cikgu ni, dia akan keluar ikutlah. Kalau math dia keluar subjek-subjek dia. Okey, yang ni dia dah keluar dah. So bila yang ni lagi baik. Maksudnya kemahiran yang cikgu uji dia untuk mendengar ni apa dia? Kemahiran dia bawah DSKP yang mana? Lepas tu dekat sini, okey, level dia lah.
tipi dia nak letak yang mana. Kalau satu tu dia pekak ke? Ha, macam tu kan. Ha, kalau enam ni kita cakap A dia pun A. Ha, macam tu mungkin macam tu lah. Saya pun tak tahu macam mana cikgu nilai kan. So dekat ujung ni, ni maksud dia. Okay. Sekejap saya ada kertas sebab saya akan buka. Saya akan buka template yang tertentu je. Okay, ni saya dah buka English. Bahasa kebanyakan ada yang ni eh. Cuma bahasa Arab dengan bahasa BM pula. Dengan BM tak ada yang merah ni, tak ada. Okay, cuma bahasa Melayu dan bahasa Arab dia cantum yang lisan tu dia cantum sekali. Dia tulis kemahiran mendengar dan bertutur kan. Okay, ni tak ada masalah. Kalau cikgu paste, okay, cikgu nak paste yang ni kan. Bila katalah cikgu dah copy dari APDM, cikgu nak paste. Kalau katalah kat sini, saya, cikgu, kalau katalah cikgu, macam ni kan, macam ni. Saya klik copy, okay. Bila cikgu nak paste dalam ni, cikgu, saya tak nak tulisan tu berubah. Kalau boleh tulisan yang sama. Cikgu, katalah cikgu nak paste kat sini, cikgu right click. Cikgu pilih special, ni paste special. Cikgu pilih values. Okay, so dia akan copy yang cikgu nak copy tu tapi format yang dalam ni dia tak kacau. Kalau cikgu copy, cikgu paste biasa. Kalau dekat sana tulisan sana Times New Roman, yang sini area narrow, jadi tulisan ni macam-macam cakap ada keluar. Ha, jadi cikgu nak kena drag pula. Betul kan? Ha, kalau boleh macam tu lah. Okay. Okay, BM settle. Saya masuk sejarah. Okay. Kalau tanya kenapa saya nak terang satu-satu ni, sebab takut cikgu salah faham kan? Salah faham sejarah mana sejarah eh? Saya ambil yang tertentu je yang okay, untuk sejarah saya buka ni template semua tengah tempat eh. Tingkatan 1, 2, 3 tak banyak perubahan. Lain. Sejarah kena baca kan dekat panduan ni sebab dia tak macam yang lain. Dia ada tajuk 9-10 je. 9-10 untuk mid-year, 11 untuk akhir tahun. So cikgu sejarah mesti arif lah benda tu. So sekejap eh. Dekat ruangan ni tengok eh lain-lain subjek lain. Okay. Kalau sejarah dia macam ni. Bukan nanti orang kata, oh sejarah 3. Kreatif pun banyak juga. Ikut modul macam tu lah. So cikgu kena tengok lah yang ni. Okay, yang ni yang saya cakap tahap penguasaan keseluruhan. Okay. Kalau lah yang ni, kalau cikgu nampak lah. 4, 5, 6. Kalau dia nak letak yang sini 6 pun tak ada masalah. Bukan salah orang lain. Cikgu dia yang menilai. Cikgu yang kenal anak murid cikgu. Okay. Kalau tiba-tiba keseluruhan cikgu nampak ni, ini 5. Cikgu nak letak 4 je. Tak ada masalah. Okay. Bukan type ni sejarah eh. Kalau sejarah, kalau kat sini pelaporan samalah. Okay. Ha, samalah hujung ni. Tak ada masalah pun. Saya tunjuk yang tertentu nak buka kat cikgu nak tunjuk je. Takut ada cikgu tak perasan lagi apa benda jadi. Okay. Untuk subjek sains. Kaita. Fizik, kimia, bio. Kaita. Saya buka sains. Okay. Kaita. Sebab dia hampir sama. Saya tak copy ke sains? Okay. Sains ni eh. Kalau cikgu-cikgu sains tolong alert. Dia baru upload yang baru 15 Julai. Itulah tak nampak lah tak. Tolong ambil yang baru. Okay. Kalau tanya Kaita. Cikgu kena cari sendiri. Okay. Cari dekat mana. Saya bagi web. Memang kita kena check. Cikgu jangan harap saya check tau sebab saya pun tak tahu terkini tidak, tapi kalau map saya buka tak tahulah. Kaita tak dengar. Tak dengar pula. Tak masalah satu nak tengok benarnya berubah ke tidak. Hello. Dekat sini lah. Okay. Kaita. Dia punya size tu. Kadang-kadang berbeza sebab Kaita. Tu. Kaita ada yang ni saya baru download nampak. Yang baru lah. Sebab tu saya perasan ekonomi berbeza. Okay. Ekonomi berbeza eh. Ekonomi. Dia akan keluar yang ni, yang baru. Baiti eh, kalau baiti. Ni eh, baiti kena ambil yang baru eh, yang baru yang ni. Dia tulis dengan tempat 2020. Yang lama dulu, dia buat separuh jalan je. Macam tak prepare pun nak buat. Okay. Lepas tu, saya buka. Sebab nak bagi cikgu tahu apa orang lain kena buat juga kan. Okay, saya buka sign. Okay. Kalau cikgu tengok untuk sign lah.
Untuk sign kalau cikgu tengoklah dia. Alamak, mana notebook saya ni? Nampak. Apa yang tak nampak? Tak nampak apa kita nampak. Kering, ya Allah ya Tuhanku, barakallah. Astagfirullahalazim. Kak Ita tak dengar. Tak nampak apa-apa. Kak Ita dah setengah jam dah tak nampak apa-apa Kak Ita. Aizah share ke? Share. Kenapa dia tak boleh keluar share sekejap? Aduh, kenapa tak boleh keluar share ni sekejap? Jangan ke jangan eh? Allah, suara dengar. Cikgu yang cakap tak dengar. Aduh. Sekejap, mabuklah. Sekejap eh. Sekejap eh. Tengah fikir. Mana nak buat ni? Okay, sekejap tengah fikir macam mana saya nak share screen yang present now. Your window, okay. Saya pilih yang mana saya tengah present tadi. Yang ni kot. Okay, share. Ha, keluar tak? Sekejap. Aduh. Keluar tak? Okay tak? Okay, nampak template tu. Ha, nampak tak? Nampak template. Aduh. Okay, untuk sign eh. Sign geografi pula. Sign dengan apa benda lagi eh? Geografi pula. Sign dengan bio, dengan kimia, dengan fizik. Okay. So dia fizik, kimia, bio ni dia ada banyak, dia ada domain-domain benda ni lah. Kalau nak kira diorang lagi seksa lah sebenarnya. Kalau bio tu dia ada penggal pertama, penggal kedua. Okay, dia ada penggal-penggal macam ni kan. Penggal pertama, dia ada macam ni, penggal kedua. So dia kena faham lah, saya tak faham sangat eh. So dia kena faham lah benda ni, last sekali baru bagi tipi yang keseluruhan ni. Lain-lain sama je. Okay, lain-lain sama je. Cuma kena tengok lah. Kalau subjek, sekejap ya. Saya minta maaf eh, saya pun kalau bab-bab present-present ni lembab jugalah. Okay, saya buka fizik, kimia, bio dah. Saya buka admit eh. Saya buka admit, hampir sama dengan maths. Ni saya dah share screen ke belum? Sekejap. Sekejap eh, saya share screen sekejap. Ya Allah, ya Tuhan ku, bila buka satu. Kat mana? Present now. Your window. Okay, share. Okay, yang ni untuk saya buka apa ni? Matematik tambahan. Okay. Dekat ruangan ni, okay, dekat ruangan ni kalau matematik ataupun matematik tambahan, kami ada yang ni. Okay, matematik, matematik tambahan, dia kalau klik yang merah ni dia keluar tajuk. So saya cadangkan kalau math saya membuat bagi subjek yang di bawah satu bidang ataupun di bawah satu tema ada banyak tajuk, eloklah cikgu buat yang lain. Nanti saya tunjuk apa maths buat. Jadi senang cikgu nak buat pentaksiran. Contoh dia yang ni. Kalau di bawah algebra ni ada tajuk 1 sampai tajuk 6. Nanti kalau tanya kenapa tak buat pentaksiran, belum habis lagi tajuk 6. Tak boleh macam tu. Pentaksiran berjalan. Bukan tunggu habis 6 tajuk baru nak letak tipi 1. Tak boleh macam tu. Macam ni ada 2 tajuk. Kita dah buat tajuk 7, takkan nak tunggu tajuk 8 baru nak buat? Tak boleh. Tu memang salah. Kalau jawapan kita tak boleh bagi tipi lah sebab tu tak boleh. Okay? Cuma yang tak boleh bagi dekat algebra ni tak boleh bagi selagi tak habis 6. Untuk tajuk 1 boleh bagi. Untuk tajuk 2 boleh bagi. Ayat saya ialah kalau kita nak isi dalam template ni tak boleh. Selagi tak habis tajuk 6. Kita kena isi pentaksiran kita dekat yang lain yang kita buat ikut kreativiti kita. Okay. Kalau dulu, kalau tak salah lah nama apa? Nama apa? Transaksi apa? Yang kita kena key in sikit-sikit tu yang cikgu petang kena buat lah. Pagi dah datang pagi dia tak kena dah benda. Bukti
TP. Saya buka untuk ekonomi ya, yang baru ya, sebab ekonomi berkait dengan ekonomi, perniagaan dengan account. Okay. So ekonomi yang baru macam ni. Dia dah bagi tajuk dah. Dia dah bagi tajuk. Okay. Letak kat sini dah ada dah maksud dia TP ni maksud dia apa. Dah mudah dah baik nak buat. So dekat sini dah ada TP 6. Okay, maksud dia apa? Menilai kos. Kalau kat sini wang dengan bank pun dah ada. So dah mudah dah. Nanti baik ambil yang baru ni eh. tu bahagian tu. Semua cikgu kena ada. Dan saya nak ingatkanlah, tak salah kita bagi pelajar TP 6. Kenapa salah kita bagi TP 2 dengan TP 1? Okay. Saya pun faham benda tu. Kalau nak kira lah, kenapa hari tu ramai dekat matematik tu TP 1, TP 2. Okay. TP ni keseluruhan dia berubah. Memang akan jadi 3 ke atas memang. Kalau ni, kalau sekiranya ada pelajar sekolah kita yang memang tak boleh nak buat apa, dia memang akan dapat 1 atau 2. Okay, yang pertama, saya kena ada file. Okay, penyelaras masing-masing lah. Kalau penyelaras form 3, Mas Nira kena ada file tu. Dalam tu di bawah kategori kes-kes khas. Okay. Kes khas tu contoh dia. Kalau kita cakap pasal dia tak hadir sekolah, sekarang online. Okay. So apa benda lagi yang dia tak hadir? Okay. Kalau dalam ni, saya tunjuk yang contoh dia yang ni eh. Katalah dia cuma hadir sampai sini je. Yang ni cikgu bagi dia 3, yang ni 5, yang ni 4. Lepas tu semua tak buat. Semua ni tak buat. Okay. Kita tak nak dia jadi kes khas. So kita bagi keseluruhan ni bergantung kepada 3 ni saja. Jangan cakap ada tak ada. Kita tengok 3 ni saja. Sebab kita cuma bagi dia punya tahap penguasaan ke atas apa yang kita taksirkan sahaja. Okey? Tak perlu bagi yang kita tak taksir. Ha, tu senang aje. Sebab nanti kalau ni memang akan ada. Akan ada pelajar memang confirm ke akan ada lah, akan ramai. Okay, ni yang ni paling penting. Sebab semalam pun ada kawan-kawan mesej kan, macam mana nak tafsir budak ni online pun tak buat, ni semua tak buat. Memang confirm, confirm sangat. Online tak buat, kuis tak buat, suruh buat PBL tak buat. So kalau dia dah buat 3, kita nilai untuk 3 ni saja. Yang tahun-tahun ke depan tu lain. Sampai ni je, sebab kita hanya perlu mentaksir dekat apa yang dia buat je. Kalau nak kira, sebetul-betulnya kita taksir selepas kita ajar. Kita pun ajar kadang-kadang kita tak buat Google Meet pun. Kita suruh dia baca je, kan? So adalah untuk dia, banyak mana yang ni lah. Janganlah straight sangat cikgu, tengok betul-betul. Okay, tengok betul-betul. Kita menilai budak, saya ni sekarang ni payah betul nak ingat muka budak. Boleh nama salah, boleh panggil pun salah. Okay, saya berperasan lah, ya Allah, susahnya saya nak ingat nama budak. Jadi bila kita nilai budak, yang sekarang eh, kes sekarang, isu sekarang, isu kita menilai pelajar secara online. Dah cantik dah, ramai cikgu buat kuis. Bila cikgu buat kuis, okay, akan ada pelajar tak jawab. Daripada kita tak ada langsung record ni, mungkinlah sampai 2 je, sempat 2 je kita record sebab bulan 3 2 tajuk je, tajuk besar kan. Kalau dah sampai sini dah selamat dah, 4 okey jugalah. Okay. Yang bahagian ni kita PM dia. Kalau dia tak buat juga, kita redor je sampai 4. Jangan pening kepala cikgu. Cuma bahagian ni memang akan lopong lah. Cikgu jangan pandai-pandai bubuh. Sekejap cikgu pandai-pandai bubuh, dah nampak cikgu mentaksir kan. Memang banyak ni je. Dan kita yang ada record dia, dia tak buat. Kita ada, contoh dia kalau maths buat ujian online, ujian online pun dia tak buat, macam tu lah. Okay. Kalau tak masuk kelas online tu lain. Kalau kita punya pentaksiran dia langsung tak buat, tu cikgu kena tengok eh. Dan jika sekiranya dari awal tahun dia punya kedatangan dia tak elok, maksudnya hari kelas kita dia tak pernah hadir dan tak ada rekod apa satu pun untuk kita mentaksir dia, yang tu memang layak TP 1 atau TP 2. Evident-evident yang orang lain buat dia tak buat ataupun dia hantar kertas nama sahaja, yang tu kita letak lah. Okay, yang tu kita letak. Jangan takut benda tu ada masalah tu. Okay,
yang biasanya kalau dululah, kalau kita tak, masa kita buat mengajar dalam kelas, kita buat pentaksiran pelajar tak hadir. Langkah terakhir untuk kita ambil, nak bagi dia pentaksiran juga dekat dia, okay, kita akan tengok dekat soalan periksa. Kita anggap je lah soalan periksa tu sebahagian daripada pentaksiran bilik darjah juga. Contoh dia dalam soalan nombor 7 ni adalah berkait dengan yang ni, bab ni. Okay, so budak ni jawab. Dia jawab dan okey lah, nampak okey kan. So kita boleh menilai yang tu, tu last. Tapi sekarang kita exam pun tak boleh nak buat kan. Kecuali cikgu record exam pertama yang hari tu, boleh pakai. Okay, tu langkah lain lah. Langkah lain sebenarnya masih boleh dipakai sebab itu pun pentaksiran. Cuma cikgu kena kenal pastilah cikgu buat tak apa, item, analisa item. Kalau cikgu buat dah lega, dah selamat. Okay, kalau kita timang kilo dekat sini lepas, dekat sana nak jawab tu payah lah sebab kita timang kilo kan. Okay, habis bahagian ni. Ada tak siapa-siapa nak tanya apa-apa bahagian ni? Sebab saya nak tunjuk fokus pada KAP. Lepas tu baru kita bincang benda lain. Assalamualaikum Kak Ita. Ya. Kak Ita, saya nak tanya macam kelas 4 Razi, ada seorang budak ni, dia sebelum PKP dia memang tak datang. Lepas tu exam pun dia tak ambil. Lepas tu sepanjang kelas online ni memang dia tak respon langsung ke mana-mana, apa-apa kelas pun kan. Saya call WhatsApp tak boleh, call pun tak angkat kan. Macam tu boleh ke saya bagi TP1? Tapi pelik lah untuk KA dapat TP1 kan. Macam ni, sebenarnya kalau tanya kita lah, cadangan, jangan nak tutup suara ni bergaul. Cadangan lah, kalau boleh. Kalau tanyalah yang pertama bila kita nak bagi pentaksiran tu, kita sekolah menengah tau. Bila sekolah menengah sebenarnya tonggak kita adalah bahasa Melayu. Okay, kecuali bahasa Inggeris. Bahasa Inggeris bukan tonggak dari bahasa Melayu eh. Bahasa Arab pun bukan. Untuk subjek lain, tonggak utama dia adalah bahasa Melayu. Kalau pelajar ni, cikgu ni sekejap eh Azazah, sekejap lagi baru kita cakap bahagian tu. Kalau bahasa Melayu, cikgu bahasa Melayu dia boleh trace, dia ni boleh baca tapi tak boleh faham. Tak mungkin untuk subjek lain dia boleh dapat 4, 5, 6. Okay? Sebab tu kita kena rujuk kat pelajar, kat dekat cikgu BM. Kalau ada budak, dia boleh baca tapi dia tak boleh faham pun. Ada bahagian, contoh dia maths lah, soalan yang tak ayat panjang mungkin dia boleh jawab. PJ tak ada masalah, dia dah dapat 6 yang bahagian tu. Sign untuk amali mungkin subjek yang ada yang bahagian amali tu dia boleh dapat 6 pun sebab dia buat amali okey. Yang bahagian membaca-baca soalan panjang je. So kita kena rujuk kepada cikgu BM. Okey. Lagi satu, ada pelajar yang bila kita cakap dia payah faham. Kena tengok juga. Sebab ada pelajar yang memang kita terang dia banyak kali pun dia tak dapat. So yang tu kita boleh tanya cikgu bahasa dia sebab dia orang ada ujian lisan. Okey, tu yang pertama. Okey, yang Azah tanya ni sebenarnya tonggak pertama cikgu BM, tonggak kedua guru kelas. Okey. Bila macam ni, semua cikgu sepatutnya akan hantar laporan ni dekat guru kelas lah. Yang ni yang saya kata kita kena bincang. Kalau katalah kita kata pelajar A ni, kita nak bagi dia TP2. Jangan ada bahasa Arab bagi TP2, tiba-tiba matematik bagi TP4. Yang ni bagi TP ni, dah nampak pelik. Kenapa budak ni, ni budak yang bermasalah eh. Saya bukan kata budak yang tak ada masalah. Budak yang tak ada masalah ni tak ada masalah dia maths pandai, BM tak pandai. Okay, agama dia 6, maths dia 2, tak ada masalah benda tu. Tapi budak yang bermasalah ni, contoh dia macam Azhar cakap tadi, pelajar ni kes kehadiran. So tak mungkinlah subjek lain tinggi. Satu yang kata kalau nak jadikan pelajar ni kes khas, kena merujuk dengan semua subjek. So orang, tonggak utama dia adalah guru kelas. So guru kelas, Azah jugalah, guru kelas ni kena maklumkan dekat subjek lain kehadiran dia ada dekat mana je. So kalau katalah dalam masa kehadiran tu dia sempat buat satu je untuk yang benda yang
pentaksiran lah dia sempat buat dan boleh, kita boleh nilai okey. Tapi kalau dalam masa dia hadir pun dia tak pernah hantar apa-apa evidence, okey, dan kita tak sempat pun nak buat penilaian berbentuk pemerhatian ataupun lisan, memang tak boleh nak buat apa. Nah, yang tu memang layak duduk dekat kes khas. Tetapi pastikan memang subjek lain pun terlibat dengan benda tu. Jangan kita terponting gantang sorang-sorang, kita cakap kes kehadiran. Nah, tu payah. Okey? Boleh Azah? Boleh, faham Kak? Ita, sekejap. Saya nak tanya Azah, budak ni yang pelajar baru tu ke? Ya, ya. Yang pelajar baru tu, yang daripada Keramat. Ha, tapi bila kita buat quiz online math, dia buat. Itu yang saya jadi pelik dia ni. Dia bila online dia tak join lah kan. Buat apa math pun dia tak join. Tapi bila Hafizi buat soalan quiz online math, dia jawab. Oh, ini satu-satunya sumber yang saya tahu dia respon. Ha, semua saya kan. Mula-mula saya jadi pelik. Saya jadi pelik lah juga. Kenapa pula dia jawab, saya pun terkejut juga kan. Sebab bila ni dia orang quiz tu 4 kali dia ada jawab. Dia ada jawab 2 kali. Dua kalilah yang keempat tu Hafizi belum bagi respon, tapi dia dah jawab 2 kali. Sebab saya ni saya memang tak boleh dapat kontak. Saya telefon mak dia pun memang tak angkat. So saya tak dapat apa-apa info. Tanya pun tak jawab. Sebab tu saya, semua subjek yang saya tahu semua dia tak respon. Kecuali yang Kak Mini cakap ni. Baru mungkin saya tahu dia. Saya rasa Cikgu Len just buat Google Meet saja ke kan. Macam kami Max, kami buat quiz Google Form tu kan. Pelajar tekan je dia jawab situ lah kan. Macam tu. Kan? Tapi kalau Google Meet betul memang dia tak pernah join. Itu saya pun terkejut juga bila saya duk catik-catik kan dia apa ni. Terkejut saya pula, buat pula budak ni, saya kata kan. Okay, nanti saya tanya balik lah cikgu-cikgu kena mengajar Pak Razi. Terima kasih. Okay. Sekejap nak share screen yang ni Okay, yang ini. Okay. Yang ni saya cuma sediakan untuk beberapa orang. Dan saya nak yang ni saya tak mute. Yang bunyi bergaung. Okey. Screen nampak kan? Okey. So yang ini screen yang ni saya dah file ni saya dah buat. Tapi saya tak buat untuk semua subjek. Subjek yang elektif kecil saya tak buat. Saya buat untuk subjek yang besar je. Saya buat untuk bahasa Arab sebab saya buat kebetulan nak saya pilih hari tu buat untuk Arazi. Lepas tu kalau menengah rendah, geografi kan yang memang tak ada dalam menengah atas, geografi, RBT saya dah buat. Okay. Saya buat untuk beberapa subjek. Yang ini saya menggalakkan cikgu-cikgu, KP ke, suruh anak buah ke, jadikan Google Drive. Lepas cikgu habis mentaksir, okey yang ni Lepas cikgu habis mentaksir, cikgu subjek selesai mentaksir, cikgu kiralah TP tu berapa. Okey, ini contoh dia yang matematik lah. So tulislah satu adab ni siapa ajar, okey. Satu adab ni siapa ajar. Bilangan murid dekat sini ni kena isi lah. Sebab yang ni, yang hijau ni automatik dia kira. So bila yang hijau ni tak cukup, dia akan keluar mesej kata tak cukup lah sebab dia akan check yang hijau ni sama tak dengan yang ni. Okay, yang hijau jangan kacau, dia automatik kira. Yang ni sebab saya dah buat form 1 sampai form 4. Ini contoh dia untuk matematik lah. Subjek sejarah saya dah buat, sains dah buat, RBT, PSB, PJK, Pendidikan Islam, Math, Geografi, Bahasa Melayu, BM. Yang saya tak buat elektif untuk menengah atas je. Okay,
Ya ke? Tanya salah pula. Ha, elektif Kak Ita sangat. Nak tanya. Yeah. Kak Ita nak tanya. Ha, intan kan? Kak Ita. Ya. Yeah. Ha, nak tanya. Kan ni hati ni. Suara macam intan eh. Okay. So elektif yang kecil-kecil ni terus bagi pada guru kelas ke? Ha, ya. Yeah. Yeah. Bagi pada guru kelas. Tapi kena simpan lah. Yelah. Rekod tu kena simpan. Yang kena hantar ke jabatan tu ada juga ke? Subjek IT ni. Surat dah sampai belum? Tak sure lah. Kan? Surat tak ada kan? Tapi kalau ikutkan Kak Ita, apa yang kami mesyuarat hari tu, hari ni due date untuk semua cikgu-cikgu key in tau. Ya, tahu. Tahu. Hari ni maksudnya kita bereskan minggu ni. Sebab minggu depan sepatutnya dia minta je. Sekarang ni dia meminta je. Sebab kalau ikutkan hari tu kami mesyuarat 11 hari bulan ni akan ada mesyuarat. Mesyuarat penyelarasan. Okay. So buat tu. 11 ke? Ya, 11. 11 hari bulan maksudnya cikgu kena setelkan secepat mungkin lah. Ita, sempat ke Ita? Ni Kak Ita Idris tanya, sempat ke 11 hari bulan tu pengetua nak meeting penyelarasan? Sempat ke Ita nak buat tu ataupun memang 11 hari bulan tu Ti? Masa kita meeting hari tu. Kalau sekarang ni, tak Kak Ita. Kalau tanya saya, sempat dia sebab kalau kita dah ada data dia, kita key in je, template dah ada kan? So kita key in je. Kita dengan syarat yang ni, yang screen contoh dia screen yang ni lah. Dah ada semua. Boleh je daripada ni lah. Sebab kalau dulu, kalau perasan lah, dulu ada tahun 2000 berapa yang semua cikgu berlumbuk kat surau lah yang nak tentukan apa TP untuk seorang murid kena tiga tu. Ingat tak? Kena dulu ramai-ramai. Kan? Dulu kan? Sebabnya 11, 9 tu kalau ikutkan jadual kerja Kak Ita proses data lah. Kak Ita buat dengan nampak je sebab kan kami ada penyelaran masing-masing kan. Kalau menengah rendah tu senang. Menengah atas ni tengah belajar ni, tengah godek-godek ni. Yelah. Tu je kan. InsyaAllah boleh pun. So, so penyelarasan tu data 1 sampai 4. Boleh ke? Boleh lah. Boleh rasanya. Kalau tu lah yang saya cakap. Kalau Google Drive ni, kalau macam file ni dijadikan Google Drive untuk panitia masing-masing, cikgu key in je lah kan? Yelah yang kita bagi ni kan? Dah siap sebab kami penyelaras. Maksudnya saya akan ambil yang dekat 4 punya. Nanti masa ambil dengan 3 punya. Ada ambil dengan 1. Saya dah ambil dengan 2. Maksudnya macam tu lah. Kami ambil dekat sini je. Ya Kak Ita, lagi satu tentang yang murid yang bermasalah tu kan. Nanti waktu penyelarasan mungkin akan dibincangkan lah murid-murid yang tak dapat mencapai tahap tu. So kita minta guru subjek untuk bersedialah dengan data-data nama murid, kehadiran dan sebagainya. Ya. Semua orang dengar kan ni kan. Jadi tahulah kena prepare apa. Macam Azhar cakap tadi lah. Untuk Azhar dia tak buat. Untuk Max pun memang terkejut jugalah. Bila kami baru buat yang kali keempat lah. Macam kali keempat quiz kan memang nampak lah pelajar ni respon. Sebabnya kita tak nak nanti bila data tu sampai dekat jabatan. So kita macam tak ambil kisah kan. So kita tak nak jadi macam tu. Tarikh nak letak bila dekat template tu? Nak letak 1 Disember ke? Nak letak berapa? Aku rasa nanti dapat keputusan daripada pengetua lah masa penyelarasan tu. Sebab kalau kami nak bagi pun tak berani. Betul. Ya? Okay. Tak berani nak bagi tarikh tu. Nanti hari penyelarasan tu kita boleh bincang lah tarikh dia. Lagi satu lah. Nanti bila dia bentangkan, dia akan bentang macam yang tak tengah tunjuk tadi ni lah ya. Yang Google Drive punya. Bukan setiap budak lah kan. Bukan. Yang Google Drive punya. Yang Google Drive punya. Kita tunjuk yang tasawur duduk kat mana? Tasawur tu, saya tak berjaya dapat pendek tak. Sebabnya
Memang pegawai JPN cakap, ni bukan JPN KL, yang JPN Perak yang aktif sangat dengan PBS ni je yang banyak guide tu. Dia cakap yang tu bawa BPI. So saya tak tahu macam mana nak cari BPI punya. Saya cuma dapat dia punya kalau TP4 apa maksud dia, itu je. Tak dapat benda lain pun. Oh tak ada benda ni. Semacam tak perlu, bukan tak perlu isi. Benda yang nak diisi yang ni tak ada. Yang macam orang. Ni, macam ni. Yang macam dekat sini nak nampak ni macam ni. Ha, ya tak ada. Ha. Oh kisah. Ha, dengan ni lah sebab cara cakap ni kan. Kalau cikgu KP dia dah pergi khusus apa KSSM tu tingkatan 4 tingkatan 5 ada subjek yang dia nak bagi dua-dua template tu tingkatan 4 dan tingkatan 5. So maksudnya cikgu-cikgu dah boleh prepare dah untuk tingkatan 5, naik je. Kalau tanya betul-betul naik je. Kalau hari pertama kita masuk sekolah tu kita buat kan. Kita mentaksir, kita tak ada borang, tak ada masalah. Tapi minggu kedua tu patutnya dah ada lah borang ni. Bukan borang ni. Borang yang kita report kita nak taksir macam mana. Tu yang kesilapannya. Kalau orang observe, okay, dia tengok kita tulis dekat ruangan apa, pentaksiran tu kita tulis kita menilai TP3. So kita nak record dekat mana. Kena adalah senai lama macam tu kan. Macam ni, kalau macam maths ni, insyaAllah lah saya prepare untuk maths kan. Tapi cikgu kena adalah. Tapi yang saya nampak lah antara kelemahan saya lah. Kadang-kadang saya minggu pertama, minggu kedua tu nama budak pun saya tak ada lagi. Dan saya juga mungkin point dekat apa guru kelas tak sedia lagi. Kita lah tanya budak dulu. Okay. Kita belajar bertindak sendiri dulu. Kita dapat senarai nama kan. Sebab takut nanti awal-awal ni orang jabatan nak tengok macam mana kita buat PBD. Sebab memang dalam grup PBS kebangsaan memang dia fokus kat situ sekarang. Okay? Dia fokus kat situ sekarang. Oh saya tak share screen ke? Share dah rasa sekejap Kak Ita nak tanya. Yeah. Nanti waktu mesyuarat penyelarasan akan ditunjuk tak? Ingat tak kalau kita buat PT3 kita akan tunjuk semua subjek tu kan? Boleh tunjuk. Sebabnya dari situ kita nak tengok sama ada budak tu bermasalah ke tidak. Yang tu maksudnya dekat situ lah nak penyelarasannya. Kan. Kita compare-nya. Kan Kak Ita kita join lah semua untuk subjek dan tengok dia. Nampak kan? Dia tengok macam kalau sebelum ni sebab rasanya elok benda tu buat daripada form 1 sampai form 4. Tapi kalau tanya Kak Ita lebih risau tak ada kat form 4 ni sebab ya betul. Sekarang ni dia penekanan tingkatan 4. Tahun depan tingkatan 5 pula. Ada lagi ke nak tanya? Okey dah kan? Dah boleh faham cara nak isi kan? So, Ita. Tak apa tak? Akak punya subjek tu akak dah tengok dah dalam grup akak. Grup tasawur kan? Pakai yang tu je. Bukan tempat. So sebabnya lagi satu yang tinggal tempat ni sebab kan format SPM dah berbeza. So yang subjek sains ni fizik, kimia, bio tu yang tak ada kertas tiga tu saya risau dia tengok kat sini. So kena jaga betul-betul lah. Kena tengok betul-betul sebabnya kita kan tak sempat nak buat pun kan. So yang untuk kertas tiga dia yang dia tak buat berbentuk bertulis. Ada lagi ke suara hero-hero Cik Sabirin tak dengar pun dia nak tanya apa-apa? Ada tanya apa-apa? Okay. Kalau ada tak jelas apa-apa PM kalau saya buka nanti saya share lah web untuk apa BPK cikgu simpan lah web tu kalau cikgu rasa 2 bulan sekali nak check ada tak perubahan untuk cikgu punya template subjek cikgu check betul sebab yang bila malam tadi saya check terkini lah sebab untuk hari ni kan check yang terkini ada tak perubahan sebab saya pun tak pasti bila dia tulis kat situ board tu maksudnya yang terkini ke apa cuma yang sains tingkatan 4 dengan ekonomi tingkatan 4 tu tu saya perasan sebab dia letak tarikh macam tu. Boleh kalau apa-apa mesej je malam pun saya jawab okey je lagi saya tak tidur saya jawab je. Boleh tu saja kot untuk hari ni sebab kalau